Iya iya la, iya iya la, senam yang iya iya la. Kaki kanan ke depan, kaki kiri ke depan, bisa jalan. Senam yang iya iya la. Tekuk lutut dua-duanya, bisa duduk. Senam yang iya iya la. Angkat tangan ke depan, beberapa kali lambaikan. Orang datang. Senam yang iya iya la. Bila main peta empat, tidak bersembunyi. Ditemukan. Senam yang iya iya la. La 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 la, luru luru, menyenangkan. Senam yang iya iya la. Cubi ialah sakit, congkak ialah rendah, kentut ialah bau, duit kenapa enggak? Iya ialah, iya ialah, senam yang iya ialah.